Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian? Bersyukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala, masih lagi Allah berikan kita peluang untuk menjejaki dan berada pada bulan Ramadan. Dan kini kita berada di 10 malam terakhir yang mana pahalanya lebih lagi daripada 20 yang pertama dan lebih daripada bulan yang lain. Seperti mana firman Allah dalam surah Al-Qadar yang dibaca oleh imam-imam tarawih. Cuma tahun ini yang bacanya adalah imam interim. Begitu. Dalam surah Al-Qadar ayat yang ketiga, Lailatul Qadr khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Siapa tak nak satu ganjaran pahala satu malam yang lebih daripada 1000 bulan. Malam ini tidak ada keistimewaannya pada umat-umat terdahulu. Umat-umat terdahulu pun berasa cemburu. Umat-umat terdahulu umurnya panjang-panjang, beribadat lama-lama. Tetapi umat Nabi Muhammad yang mana umurnya adalah dalam lingkungan 63 tahun ke 100 tahun, tetapi Allah kurniakan satu malam yang sungguh istimewa, iaitu malam Lailatul Qadar. Justru malam Lailatul Qadar akan terjadi pada 10 malam terakhir. Dan ia akan berlaku pada malam-malam ganjil. Dan antara pandangan-pandangan yang paling muktabar dan paling banyak yang adalah malam 21 dan 23 katanya begitu. Namun ia tetap kekal sebagai rahsia Allah Subhanahu wa taala. Kita nak tahu macam mana? Mungkin kita akan berusaha dengan lebih gigih daripada malam-malam ganjil dan sebagainya. Dan lebih baik kita berusaha setiap malam agar kita tidak terlepas malam Lailatul Qadar itu. Namun di sini kita boleh semak hadis riwayat Abu Daud tentang petanda-petanda malam Lailatul Qadar. Di sini dinyatakan dua. Pertama, malam yang redup tenang, tidak panas dan tidak sejuk. Itu petanda yang pertama apabila berlakunya malam Lailatul Qadar. Dan petanda yang kedua pula ialah pagi esoknya cerah putih, tidak terik memancar cahayanya. Tapi persoalannya adalah bagaimana agaknya kalau kita terlepas. Maksudnya malam semalam kita rasakan berlaku yang disebut dalam petanda ini. Malamnya redup tenang, tak panas. Dan kemudian esoknya kita nampak paginya esok cerah putih, tidak memancar cahayanya. Kita terlepas. Jadi macam mana? Sebab itu kita kena tahu petanda ini tadi, supaya kita mendapat hikmah dan faedah mengapa kita perlu tahu petanda-petanda ini. Di sini disebutkan ada dua faedah. Kita mengetahui malamnya sudah terlepas. Dan faedahnya adalah, pertama, disunatkan juga untuk beribadah dengan banyak pada siang harinya bagi Lailatul Qadar itu, seperti mana ibadah padanya Lailatul Qadar itu sesuai dengan pendapat qadim Imam Asy-Syafi'i. Itu yang pertama. Yang kedua, masyhur dalam mazhab bahawa ia tidak berpindah-pindah. Maksudnya, antara pandangan yang masyhur adalah seandainya kita telah jumpa pada tahun ini malamnya, contohnya malam yang ke-23. Jadi pandangan antara yang paling masyhur adalah setahun-tahun yang seterusnya adalah memang malam 23 saja malam Lailatul Qadar itu. Jadi apabila ia kekal pada malam itu dan pada tahun itu kita macam perasan semalam berlaku tanda-tanda ini, jadi antara hikmah yang kedua adalah tahun hadapan kita kena buat dan bersedia dengan lebih baik pada malam ini. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita dapat berjumpa seandainya ia belum lagi terlepas pada malam ganjil yang seterusnya. Kita doakan semoga sama-sama kita tidak dapat berjumpa dengan malam ini dan amalan-amalan kita pada malam itu diterima. Jadi insya-Allah, dan kita seandainya kita perasan kita berada pada malam Lailatul Qadar, maka kita haruslah berusaha dengan sesungguh-sungguhnya, usaha memperbanyakkan amal ibadah sehinggalah terbit fajar insya-Allah. Semoga tahun ini merupakan Ramadan yang terbaik insya-Allah daripada Ramadan yang lepas, dan akhir sekali mudah-mudahan tidak ada lain yang kita inginkan. Semoga kita memperoleh keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita mohon keluarga kita dibebaskan daripada azab api neraka. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.